dengan handsome, eh? Boleh tak? Okey, wah, okey. Abang, handsome. Abang, handsome. Abang, handsome. Kali bila tengok Jasko ke, abang handsome. Okey, abang khabar adik? Semua okey? Boleh letak. Sekejap, projektor. Semua okey? This call wasting. Okey? Wasting, jaga. Wasting. Untuk kawan-kawan lelaki, bila dia suka pakai wasting. Okey? Wasting ni macam skirt. Lelaki pakai skirt ke seluar? Skirt untuk siapa? Perempuan kan? Tapi untuk kawan lelaki, kalau dia pergi perkahwin, pernah pergi perkahwinan tak? Tapi pernah pergi perkahwinan orang India tak? Tak pernah. Nanti suruh kawan-kawan cikgu semua jemput, eh? Tapi abang dah kahwin tapi tak boleh jemput lagi. Okey? Dia macam skirt. Boleh pergi. Apa jangan risau, tak masuk. Dia pasal. Tengok. Woi, tengok panjang. Wah. Ini boleh main game pun. Okey. Ini kita. Okey, tengok. Ini kita boleh main hide and seek. Hello. Okey. Tengok. Ini kawan lelaki yang pakai. Okey. Tapi macam ni. Sekejap, eh. Sayang, behave. Okey, tengok, eh. Abang buat magic. Sekejap, eh. Abang buat magic pernah tak? Tengok. Okay, tengok, eh. Menunggu lah. Okey, tengok. Tengok. Dah jadi. Tengok. Best tak? Nanti abang nak buncit lah. Okey, this one is for wasting. Ini bila masa orang kahwin ke atau dia pergi Kuil India, pernah tengok Kuil India tak? Dia Kuil India dia pergi sembahyang kan? Dia selalu pakai ini. Okey, untuk kaum lelaki India, lelaki. Tapi banyak kaum Melayu saya pun suka pakai ini. Okey, dah? Boleh. Apa pakaian? Siapa yang pakai? Perempuan ke lelaki? Perempuan ke lelaki? Perempuan. Perempuan dia pakai sari. Apa? Sari. So lelaki dia pakai waisti. Lepas tu kadang-kadang kalau dia nak seluar panjang, dia pakai macam ni. Cantik tak? Ini untuk kawan lelaki. Tapi ini untuk kawan perempuan dia pakai sari. Okey? Lepas tu kadang-kadang kalau perempuan juga nak, dia letak bunga melur dekat belakang. Bunga apa yang bau jasmin. Bau sangat apa? Sangat wangi. Okey, next. Adik semua suka makan tak? Suka makan kan? Cikgu apa yang masak tu saya? Minggu lepas eh? Minggu lepas akan tosai kan? Kalau nak tosai betul, datanglah ke rumah abang. Suka makan kan? Tujuh. Ini. Kenapa ni tak? Ini panggil tosai. Suka makan tosai? Itu tosai. Lepas tu tahu apa ni tak? Apa tu? Saya suka makan. Saya suka makan. Semua tutup mata. Okey, buka. Tengok ada magic. Okey, ini nurutu. Okey, lepas tu ini ada lubang dekat tengah-tengah. Tahu apa tu? Tak pernah makan? Lepas tu kita makan dengan kari lah. Tapi kita tak makan dengan sos lah. Kita makan kebanyakan dengan kari. Sedap sangat. Okey? Okey, next. Tahu apa ni tak? Ini manisan ni juga ada banyak. Manisan tapi saya paling popular. Ini panggil ledu. What is this? Ledu. Manis dan sedap. Dia macam ada kacang sikit. Okey, pernah makan tak ledu? Okey. Ini panggil puri. Puri. Makanan semua siapa nak rasa boleh pergi ke jalan.
Jalan India. Little India eh, dekat bandar. Jangan cikgu semua tahu. Makan dekat sana. Okay, next. Okay, perayaan. Tahu tak? Orang India, dia sambut macam-macam. Tapi satu daripada sambutan yang paling besar adalah Deepavali. Bukan Deepavali. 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 Tahu tak kenapa? Apa maksud Deepavali? Tahu tak cikgu-cikgu? Maksud Deepavali? Tak. Lampu. That is why it's called the Festival of Light. That means dia banyak lampu. Tahu tak cerita dulu eh? Okay, cerita sikit. Server sedikit lah. Contoh dulu ada satu orang jahat. Okey, ada satu orang jahat. Lepas tu ada seorang baik. Okey, lepas tu orang baik itu dia pukul orang jahat ni dan dia menang. So dia cakap dia panggil dia cahaya. Dia jadikan cahaya. So cahaya lebih besar daripada kegelapan. Gelap tu orang jahat kan? Kalau dia gelap, dia orang jahat semua suka orang gelap kan? Orang gelap suka gelap kan, tapi orang baik suka cahaya kan. So dia cakap cahaya, that's why dia panggil Festival of Light. Pesta cahaya. Jangan upload tu, nanti saya kena. Tak apa dia, okay. Dia tengok banyak lampu, dia mana nampak semua lampu ni. Banyak lampu, dia ada banyak cahaya dekat. Cahaya, pesta cahaya. Apa? Pesta cahaya. Next. Okay. Dek, nak joget tak? Nak.